Assalamualaikum semua. Hari ini kita masak simple saja ikan merah sambal hijau. Bahan-bahannya setengah ekor ikan merah, cili api hijau, cili besar hijau, 3 ulas bawang merah, 2 ulas bawang putih. Mula-mula gaulkan ikan dengan serbuk kunyit dan garam. Mula-mula kita gorengkan ikan. Sementara menggoreng ikan, bolehlah kita membuat sambalnya. Tumbukkan cili api hijau dan cili besar hijau, bawang merah dan bawang putih. Ikan pun sudah masak, boleh diangkat. Kita tumiskan bahan-bahan yang ditumbuk tadi. Masukkan sedikit air asam jawa. Bila sudah naik bau dan pecah minyak, bolehlah masukkan garam dan bahan perasa. Kemudian masukkan ikan yang telah digoreng tadi. Ikan pun dah masak, bolehlah diangkat. Inilah ikan merah sambal hijau, sedap. Selamat mencuba, jangan lupa like dan subscribe.